Today's topic is we can change our future with Atomy business tool, but I have only in Korea. So yeah. Anyway, I start. For Atomy business success, no need to capacity and selling capacity and many friendship. Okay. Untuk menjalankan bisnes Atomy, kita tidak perlu apa-apa kemahiran, kita tidak perlu kemahiran untuk menjual, dan kita tidak perlu ada banyak kawan untuk menjalankan bisnes Atomy. Just attend meeting and seminar and using product. Hanya dengan menghadiri meeting dan seminar dan menggunakan produk-produk Atomy. And share Atomy product effect and Atomy company, how reliable Atomy company. Kita hanya perlu buat sharing tentang betapa bagusnya produk Atomy dan betapa kukuh dan ikhlasnya syarikat Atomy. Because in Atomy business, no complicated marketing plan and high quality, low price make your relationship persuade itself. Di bisnes Atomy, marketing plan-nya ringkas saja, tidak membuat kita keliru, dan produknya sangat bagus, berkualiti tinggi, dan harganya mampu milik. If you choose Atomy make you freedom from time and money. Jika kita pilih bisnes Atomy, kita akan dapat kebebasan masa dan kebebasan duit juga. Because Atomy infinite sharing, infinite accumulation, global one server marketing plan make you really realistic passive income. Kerana bisnes Atomy dia mempunyai ciri-ciri perkongsian yang tidak terhad dan pengumpulan PB yang tidak terhad, dan ID yang kita ada ialah ID antarabangsa, dan ini akan menjana pendapatan pasif untuk kita. If you have if you are satisfied with your now life, then maybe you no need to choose Atomy business. Jika kamu sekarang puas dengan hidup kamu sekarang, tidak perlu buat bisnes Atomy. Or if you're satisfied life, certain maintain until you die, maybe you no need to choose Atomy business. Jika kerja yang kamu sedang buat sekarang dan kamu rasa kerja ini dapat menampung kamu sehingga kita mati, dan kita tidak perlu buat bisnes Atomy. But if you feel unrest, your now satisfied life, if you feel cannot maintain your now satisfied life, or if you not satisfied with now your life, you have to choose Atomy business. Jika kerja yang kamu buat sekarang, kamu rasa tidak puas dengan kerja itu,
atau bila kamu tengok ke masa depan, kamu dapati kerja yang kamu buat sekarang tidak akan membawa satu masa depan yang cerah untuk kamu. Then business Atomy ialah bisnes yang paling sesuai untuk kamu. Because only Atomy make your life, make your future change with no risk. Hanya bisnes Atomy boleh tukar masa depan kita semua dengan tanpa risiko. These days, our we have long life, longer than before. Pada abad sekarang, nampaknya jangka umur hidup telah bertambah. So these days have more and more poor senior citizen. Disebabkan itu, sekarang kita dapati ada lebih banyak orang yang lanjut usia di mana mereka dalam kemiskinan. Normally, until 60 years old or 65 years old, we can make good financial situation. Biasanya untuk mereka yang sampai umur 60 hingga 65 tahun, dari segi ekonomi, mereka boleh dikatakan pendapatan mereka stabil. But after 65 years old, we lose our job for daily money. Selepas umur 65 tahun, kebanyakan kita pendapatan pun sudah berkurangan. And we have more sickness, and we have to pay in hospital more money. Kesihatan kita pun bertambah teruk, dan disebabkan itu kita kena belanja lebih banyak duit untuk bayar bil hospital. But we cannot rely on our children also. Tetapi kita tak boleh hanya bergantung pada anak-anak kita saja. Even our children young, their life also difficult. Banyak anak-anak sekarang mereka pun komplain bahawa gaji yang mereka dapat tidak cukup untuk menyara diri mereka, apalagi untuk memberi balik kepada ibu bapa mereka. So we need to make stable passive income, very safe, stable passive income. Oleh itu kita mesti cari satu jalan untuk memastikan bahawa kita boleh terus mendapat pendapatan pasif yang stabil dan selamat. But many people make passive income, for making passive income, buy some house to rental or buy stock, some company stock, or buy coin. Oh, okay. Banyak orang sekarang mereka rasa mereka boleh menjana pendapatan pasif melalui membeli harta seperti rumah, tanah, kereta, dan setengah mereka melabur dalam stok dan setengah mereka melabur dalam duit macam Bitcoin dan semuanya. But they also need big money and really severe big risk. Untuk melabur dalam harta stok dan mata wang, kita pun memerlukan modal yang besar dan risikonya tinggi juga. That's why normal people want to change their future and want to make safe and stable their life. They have to choose only Atomy. Maka untuk mereka yang ingin tukar masa depan mereka,
kepada masa depan yang lebih cerah dan untuk memastikan bahawa mereka boleh ada satu masa depan yang stabil dan untuk mendapatkan pendapatan pasif yang stabil tanpa risiko, bisnes Atomy ialah bisnes yang paling sesuai untuk mereka. And many financial doctor, financial professor, yeah, economic professor, yeah. Many economic professor all over the world say our job trend change faster and faster. Banyak pakar ekonomi mereka memberitahu bahawa trend pekerjaan kita sekarang sudah tukar dari satu trend kepada trend yang lain dengan cepat. AI, computer get our most of all job. Kebanyakan pekerjaan kita sudah diganti oleh robot atau komputer. Even doctor, lawyer also disappear. Will disappear. Banyak pekerjaan untuk doktor dan peguam-peguam atau lawyer pun satu hari nanti mungkin akan berkurangan. Because AI, computer will become doctor and lawyer also. Kerana pada masa depan sebenarnya mulai sekarang perlahan-lahan banyak peranan doktor sudah diambil alih oleh komputer. Doktor, lawyer, pekerjaan mereka juga sudah diambil alih oleh komputer. These days in Korea and in USA, in Korean and American use application for getting a house. So sekarang di Korea dan USA, jika mereka ingin cari rumah, mereka tidak pergi kepada seorang ejen, mereka terus boleh cari melalui internet. Many people think their job disappear long time later. Ramai orang fikir ini tidak akan berlaku begitu cepat, bukan dalam masa zaman mereka. But COVID-19 make really faster. Tetapi COVID-19 telah menukar semua cara hidup kita. So we need to prepare another solution. Oleh itu kita kena cari lagi satu penyelesaian. And also the lawyer, doctor, and so on, labor income. So banyak di setengah negara, doktor, lawyer, pendapatan mereka lebih kurang sama dengan seorang pekerja buruh. But we need systemic income. Tetapi kita perlu satu income yang berterusan. We have to make money come in while we sleep. Kita perlu cari satu jalan untuk mendapat pendapatan walaupun semasa kita tidur. For that, the house, stock, coin, or franchise.
Yeah. So dengan itu harta benda, stok, mata wang dan franchise Every to make passive income have big money and high risk. So untuk mencari pendapatan pasif, kita kena perlu ada duit yang banyak dan juga risikonya sangat tinggi. So no big money, don't want big risk. People gather network marketing. So untuk mereka yang tiada duit dan mereka takut dengan risiko yang tinggi, so mereka pergi kepada pekerjaan network marketing. Many company of network marketing say they can make passive income. Banyak syarikat MLM, mereka memberitahu member-member mereka bahawa syarikat mereka dapat memastikan bahawa member mereka akan mendapat pendapatan pasif. They are also saying their income inherit 3 generation. Mereka juga kata bahawa pendapatan pasif yang mereka akan dapat akan diwarisi 3 generasi juga. But that is not reality. Tetapi itu bukan sebenarnya. Because they have so difficult condition to maintain. Kerana mereka mempunyai syarat-syarat yang sangat susah untuk kita maintain dalam syarikat itu. They require us to buy big amount product every month. Mereka memaksa kita membeli banyak produk dalam setiap bulan. And their product very expensive, really expensive. Dan produk mereka sangat mahal. We can find really cheaper than them, their product. Sebenarnya kita boleh cari produk lain yang sama kualiti tetapi harganya lebih murah daripada apa yang kita kena bayar. And their marketing plan not infinite sharing, infinite accumulation. Marketing plan mereka ada had. Mereka tidak mempunyai pengumpulan PV tidak terhad dan pengkongsian tidak terhad. For example, Amway cut 6 level. Misalnya, Amway marketing plan-nya selepas 6 level mereka sudah putuskan kita daripada downline kita yang seterusnya. And other binary marketing plan cut 20 level. Sesetengah MLM syarikat yang lain, mereka akan putuskan kita selepas level ke-20. Or Sehingga level ke-20 saja. Or a few years later, their company bankrupt or disappear. Ada setengah syarikat MLM selepas kita sudah melabur di dalam syarikat itu, tiba-tiba syarikat itu sama ada sudah bankrupt atau syarikat itu pun sudah hilang. Lenyap. But Atomy is different. Tetapi Atomy sangat berbeza. First, Atomy sell daily necessity, high quality, affordable price. Pada mulanya, syarat yang pertama, Atomy dia menjual barang kegunaan harian. Barangan kegunaan hariannya berkualiti tinggi dan harganya mampu milik. And no registration fee.
tiada yuran untuk menjadi ahli. and no monthly fee. Tiada yuran bulanan. So someone already found, if someone found another product similar with Atomy product quality, then another product higher price, really higher price than Atomy product. Biasanya kalau syarikat yang lain, jika mereka mempunyai produk yang sama kualiti dengan Atomy, tetapi harganya sangat tinggi, sangat mahal. Some product they satisfied, or another product they not satisfied, but they must be found really satisfied product, at least 10 kind of product in Atomy. Untuk satu syarikat yang maju seperti Atomy, mereka perlu cari 10 produk dalam syarikat itu yang memuaskan mereka. Because Atomy have over 500 kind of product. Kerana Atomy mempunyai lebih daripada 500 jenis produk-produk. Some people love supplement, or some people love skincare. Ada setengah orang mereka sangat suka suplemen, ada setengah orang mereka sangat suka skincare. Or even not satisfied with multivitamin, that people love omega-3 and vitamin C. Setengah orang mereka walaupun mereka tidak suka suplemen yang lain di Atomy, tetapi mereka sangat puas dengan omega dan vitamin C dalam Atomy. So we can make loyal consumer who buy again and again and again. Oleh itu di Atomy senang untuk kita cari consumer atau pelanggan yang akan terus membeli. Even 10 or 20 kind of product. Walaupun hanya 10 atau 20 jenis produk. If we gather that consumer again and again, that make us to passive income. Jika kita dapat mencari pengguna sebegitu yang setia untuk terus menggunakan dan membeli produk Atomy yang sama, ini akan membantu kita menjana pendapatan pasif. And if you make your consumer to get cashback commission, then some of them will interested in Atomy business. Jika kita dapat membantu pengguna kita, consumer kita mendapat cashback, ini akan menarik perhatian mereka untuk menjalankan bisnes Atomy. They want to get cashback faster, so they will share their relationship to register and to buy Atomy product. Oleh kerana mereka ingin dapat cashback lebih kerap, mereka akan automatik lebih rela untuk berkongsi kepada kawan-kawan dan sesiapa yang mereka kenal untuk mencuba produk-produk Atomy. Then later, they also want to
focus on more atomic business, then they will become your business partner like you. So, jika pengguna-pengguna kita yang ingin mendapat cashback lebih banyak kali dalam sebulan, mereka sendiri akan pergi buat sharing dan menggalakkan kawan-kawan mereka untuk mencuba produk-produk Atomy. So ini akhirnya akan membantu mereka untuk menjadi business partner kita yang bagus. Then later, they think more serious Atomy business. You can just invite our meeting and seminar. That's all. Apabila mereka lebih serius dengan bisnes Atomy, kita boleh jemput mereka hadir meeting dan seminar kita. Of course, until they can explain well, you would better help them to meet their relationship. So sehingga mereka sendiri dapat membuat perkongsian dengan senang, kita lebih bagus sebagai upline mereka, kita boleh ikut mereka dan untuk membantu mereka untuk buat perkongsian. But they learn almost from seminar and meeting. Kebanyakan informasi akan belajar di meeting dan seminar. And we can do Atomy business with teamwork. Kita boleh menjalankan bisnes Atomy sebagai satu tim. Our meeting make teamwork. Meeting kita akan membantu kita bekerja sama sebagai satu tim. Atomy is not selling business, but education business. Atomy bukan bisnes menjual, tetapi bisnes untuk mengajar orang. Share and give information is Atomy business. Bisnes Atomy melibatkan perkongsian maklumat. And Atomy business first step can get 3,500 ringgit per month to passive income. That is 1,000 USA dollar. So melalui Atomy business, kita boleh menjana pendapatan pasif 1,000 USD atau 3,500 ringgit Malaysia. If you become semi-sales master who get 3,500 ringgit passive income, then your partner, A line and B line partner get, wait a minute. Get 1,000 ringgit. 1,000 ringgit. Jika kita dapat menjana pendapatan pasif sebagai semi-sales master, pendapatan pasif kita ialah 3,500 dan downline kita di sebelah kiri dan kanan akan menjana pendapatan pasif 1,000 ringgit. If you help your airline one partner, B-line one partner to get 1,000 ringgit to passive income with consumers purchase PV, then
you can get 3,500 ringgit to passive income. So jika kamu dapat membantu downline kamu untuk menjana pendapatan pasif supaya dia boleh dapat RM1,000 setiap bulan, ini akan membantu kita untuk mengekalkan kedudukan semi sales master kita. Your downline member make 10 consumer kiri, 10 consumer kanan who buy 100k PV purchase per month consumer, then they will get 1,000 ringgit per month. Jika kita dapat ajar downline kita untuk mencari 10 orang di sebelah kiri dan kanan mereka yang menggunakan 10k PV atau 100,000 PV setiap bulan, ini akan membantu mereka menjana pendapatan pasif RM1,000. And later, your A-line partner, B-line partner will get 3,500 ringgit per month. Then you will become sales master to get 7,000 ringgit per month. Jika kita dapat membantu member kita di A-line dan B-line untuk menjadi semi sales master, ini akan membantu kita menjadi sales master di mana kita dapat menjana pendapatan pasif RM7,000 setiap bulan. And your partner duplicate again and again. Dan jika partner kita buat langkah yang sama, if you get 3,500 ringgit per month, 1,000 USA dollar per month to passive income, that is not small. jika kita dapat menjana pendapatan pasif RM3,500 setiap bulan atau USD 1,000 setiap bulan, ini bukan duit yang sedikit. That can change your house bigger and your car better. Ini akan membantu kita untuk membeli rumah yang lebih besar dan kereta yang lebih bagus untuk kita. These days, on abroad atomic purchase percentage really higher and higher. Sekarang semakin masa bertambah, lebih ramai orang pergi membeli online. Maybe your friends live in your opposite side on earth. Mungkin kawan kamu atau bukan kawan kamu, kawan kamu punya kawan, mereka tinggal di sebahagian lain, di negara yang lain. So you can get consumer who live in your opposite side on earth. So that make
that make money while you sleep. So kalau kita dapat cari member di negara yang lain, ini akan membantu kita mendapat pendapatan semasa kita tidur. Because Atomy marketing plan, infinite sharing, infinite accumulation, global one server. Kerana marketing plan Atomy ialah perkongsian tidak terhad dan pengumpulan PB tidak terhad dan ID antarabangsa. Even though you don't know, you don't have any friend in Canada, Walaupun kamu tidak mempunyai kawan di Kanada, your friends have Canada friend. mungkin bukan kawan kamu, tetapi kawan punya kawan akhirnya mempunyai kawan di Kanada. This Canada partner do Atomy business well, that also become your PV. So kemungkinan member kamu dari Canada dia membuat bisnes Atomy, so kesemua PV downline-nya akan menjadi PV kamu juga. Every relate your line purchase PV will become yours. Semua di sebelah kiri atau kanan kita yang terus pergi membeli akan menjadi PV kita juga. So your line will become very strong, really difficult to break. Maka garisan kita akan menjadi sangat kuat, susah untuk dipecahkan. And no condition to maintain. Dan tiada syarat untuk maintenance. And Atomy co-work with Korean government company. Apabila kita membuat bisnes Atomy, kita sebenarnya sedang bekerja sama dengan kerajaan Korea. And Atomy co-work global biggest manufacturing company of skincare and supplement, Colmar, co-work. So apabila kita menjalankan bisnes Atomy, kita sebenarnya sedang bergabung dengan Colmar, pengeluar skincare dan barangan farmasi yang terbesar di dunia. So Atomy company must be maintained strongly until after 100 years over. Maka syarikat Atomy sangat kukuh kerana syarikat Atomy mempunyai sokongan daripada kerajaan Korea dan juga sokongan daripada Colmar, pengeluar skincare dan barangan farmasi yang terbesar di dunia. Oleh itu kita tidak perlu risau kerana syarikat Atomy sangat kukuh. That's why your passive income from Atomy will inherit 3 generations perfectly. Oleh itu bisnes kita boleh diwarisi kepada 3 generasi. Okay, today my lecture finished. If you have some question, you can ask me. Ada soalan? No question?
Okay, then we can finish now. Thank you for coming. Yeah, see you Tuesday. Okay, Yeah. bye-bye. Thanks, Alan. Thank Thanks, you. Ellen. Good night, Thank you, everyone. Nancy, Jim, night. Mary, and Tracy. Good night. Good Good night. night.